Dan tu Aina terawih. Yes, Aina terawih kat rumah. Ya. Yeah. Ada call. Yeah. Sudah habis. Dulu kat tu yang angkat. Yang angkat. Hai, assalamualaikum. Saya di sini Wawa dari pihak macam remaja. Awak Muhammad Amir Hanaf, Muhammad Khairuddin kan? Isteri saya. Masa dia kata, okey, tanya. Awak dapat remaja. Lepas tu, kat Wawa cakap, okey, nanti kakak teks. Kakak teks the details kan? Ya. Untuk briefing something. Ya. Lepas tu, bila dah end, kalau macam, terus saja cukup. Ya, aku rasa. Lepas tu, call my mom. Ya. Call my mom lah. Memang menangis juga. Yeay. Aku menangis. Ini halu nak ke? Tadi halu. Saya macam, ya Allah, berjurai mata. Ya, of course. Sebab mama, mama saya cakap lah. Mama selalu TikTok dengan saya. Ya. Kan? Mama cakap, walau mama tak sempat nak kecapi impian mama nak jadi rockstar juga, mama harap anak mama akan jadi rockstar one day.